Bank Negara Malaysia BNM umum pelantikan Frazyali Ismail ke Jawatan Penolong Gubernur. Sebagai Penolong Gubernur, beliau akan bertanggungjawab dalam bidang-bidang yang berkaitan dengan pemantauan kewangan, pengawal seliaan yang berkhidmat, pengguna dan amalan pasaran, pengawalan perniagaan, perkhidmatan kewangan serta komunikasi. Beliau memulakan kerjayanya di BNM pada tahun 1994. Beliau pernah berkhidmat di Jabatan Ekonomi dan Jabatan Dasar Moneteri. Frazyali memegang ijazah sarjana ekonomi dari London School of Economics and Political Science, United Kingdom dan ijazah sarjana muda ekonomi dan perakaunan dari University of Bristol, United Kingdom.